وتزهق أنفسهم وهم كافرون وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكن قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لا ولوا إليه وهم يجمعون وهم يجمعون ومنهم ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله من فضله
يحلفون بالله
لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فإن له نار نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم يحذر المنافقون أي أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون ولئن سألتهم لا يقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون كنتم تستهزئون
لا تعتذروا لا تعتذروا قد كفرتم قد كفرتم بعد إيمانكم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولهم عذاب مقيم ترس. كلا
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ألم يأتيهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا
أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم Okay, satu lagi. Ya ayyuhan
الكفار جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن فإن يتوبوا يكو خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن
ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم Okay, minum air dulu.
Macam mana raya, okey? Okey. Okey, balik hari Ahad. Balik hari Ahad. Bagi Isnin tu prepare kan satu hari. Lepas tu, Selasa raya. Jadi tak barang tak ada beli sangat. Lepas tu, Ahad tu jam sampai ke Bentong. Sini, lepas Bentong tu okey dah lah. Orang dah balik ke Jumaat Sabtu kan. Tapi jam jugalah. Saya pergi lalu jalan dalam. Jalan Gombak tu. Mula okey. Lepas tu hujung-hujung tu. So. Lepas tu. Satu lagi ada orang macam naik basikal. Ya. Tu yang barang tu pun tahu. Dia pun sibuk ada cerita Cina kan. Naik basikal. Om jogging lah. Kemar ramai tu. Kata ya Allah. Pagi-pagi je. Pagi juga. Mesti kita hari yang sama. Sebab kita balik air. Dia sibuk je dia pergi tu ni. Tapi betul-betul memang dah start kan. Ha.
Mula tu okey, lepas tu sampai hujung-hujung tu nak masuk ke tengah sempah tu ada jam. Masuk tu, ikutlah dia orang jam tu. Kau balik mana? Balik Perahu. Perahu. Okay. Tapi itulah yang sampai-sampai je, ingat nak relax lah malam tu. Nak pergi terawih lah. Tiba-tiba, kaya. Masak apa yang ada. Tapi dia yang saya baca tu sebab dia nampak 6 bulan. Satu tempat nampak 6 bulan. Dekat Sabah, Labuan. Tempat tengok tu, dia nampak sana. Dan kebetulan lah tahun ni dia guna kaedah yang ru'yah tu. Jadi dua kan. Ru'yah dengan hisap kan. Sebelum ni kita guna yang hisap ikut 30 hari. So maknanya nampak akan nampak 30 hari juga. Dia guna gitu. Jadi boleh bajet lah. Tapi bila tahun ni tak tahu dia ubah kaedah tu. Dia tak nak guna kiraan tu, hisap tu. Dia nak tengok. So Syawal lah ini 8. Maknanya kita puasa 29 hari ya. Jadi lepas ni diorang dah adjust balik kalender tu. Maknanya ikut yang ni lah. Ikut yang semasa lah. Kita raya satu bulan ni kan. Dua maknanya. Dua. Saya ni apa main? 9 ke 10? 10 tu lah 2, 8 lah. 8 Syawal lah kan. Ha, itulah. Okey. Dia tak pelik sebenarnya pasal dulu kita guna tu juga. Dulu kita ada. Cumanya dia kalau guna kaedah tengok tu, dia akan jadi macam terkejut sikit sebab kalau nampak kena raya ya, terus. Raya. Tapi kalau tak nampak, puasa lagi lah. Ha, macam tu. Tapi memang dah ready lah Ustaz. Tak ada gaji, kita tak ada raya. Ha. Memang tak ready. Tak ready pasal kita dah lama guna yang hisap tu. Guna 30. Raya tu pun apa ni, nak ke rumah orang pun jadi semua salah. Orang datang pun semua salah. Apa dia ni? Okay. Baik. Kita langkah ni sekejap. Tadi kita jumpa banyak contoh-contoh mad arid li sukun. Okay. Okay, mad arid li sukun ni sebab berlaku ni ada 3. Okay. Yang pertama sebab dia berhenti bacaan. Okay. Yang kedua, bila kita berhenti bacaan, kita akan sukunkan huruf akhir. Dan yang ketiga, ada mad asli. Okay, maksudnya apa? Maksud adalah alif sebenarnya baris atas. Ya, seperti baris bawah, wa seperti baris ke depan. Ini maksud. Okey, itu 3 syarat berlaku mad arid li sukun. Okey, dalam bacaan kita tadi banyaklah kita jumpa. Terutamanya di hujung-hujung ayat. Okey, kita tengok. 196.
Ayat petang atas sekali. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladu sampai hujung wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun. Kafirun. Kita ambil kalimah yang kafirun di hujung. Okey, kalimah kafirun. Kafiruna. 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 Baik, tengok. Tiga syarat yang berlaku pada sini. Pertama, berhenti. Wakaf masalah berhenti. Wakaf. So, kafiruna asalnya, kafiruna dekat hujung ni ada wakaf hujung ayat. So, kita mesti berhenti dulu. Berhenti kat sini. Itu syarat pertama. Kalau kita tak berhenti, jadi tak? Tak jadi lah. وَهُمْ كَافِرُونَ وَيَحْلِمُ. Kita sambung ayat seterusnya. So, dia tak ada. Tak, maknanya syarat pertama tak berlaku. So, tak boleh lah. Jadi, kita berhenti. So, bila kita berhenti dekat kalimah كَافِرُونَ, apa yang berlaku? Kita kena sukunkan huruf yang terakhir. Sukunnya apa? Matikan. Kan kaedahnya, kalau sekiranya huruf yang hujung tu, kita berhenti pada huruf yang berbaris. Berhenti pada huruf yang berbaris atas, bawah ataupun depan. So, kaedah bacaan ni kita kena sukun ataupun matikan. Okay. Kafiruna, jadi mati. Kafiruna. Okay, itu cara yang kedua. Okay, cara yang ketiga, dalam kalimah tu mesti ada mad asli. Mad asli ni apa? Alif sebelumnya baris A, atas, ya sebelumnya bawah, bawah sebelumnya baris A. So, dalam kalimah kafirun, mana mad asli ni? Kalau kata waw, dikurang tepat. Waw, huruf mad. Betul. Tapi kalau mad asli apa? Ru, ini mad asli. Kalau kita kata waw, waw ni huruf mat. Huruf mat ketiga alif, waw, ya. Huruf mat, alif, waw dan ya. Jadi kalau mat asli, ya ni. Alif sebenarnya baris atas, waw sebenarnya baris depan, ya sebenarnya baris bawah. Nah, itu dia punya tepat lah, istilah dia. So, kalau kita kata waw untuk mak asli tak tepat. Waw sebelumnya ada huruf ra baris depan. Itu mak asli. Ru itu mak asli. Baik. So, ada mak asli. Kafirun ada mak asli. So, syarat ketiga pun ada. Jadi, kalimah kafirun itu boleh dikira sebagai mak alif sukun. Jadi, cara bacaannya macam mana? Cara bacaan dia, kalau mat ingat, kalau mat kita belajar tentang panjang dia, betul? So panjang dia berapa harakat? Okay, dia ada pilihan, boleh baca 2, boleh baca 4 dan boleh baca 6 harakat. Paling pendek 2, panjang sikit 4, panjang lagi 6. So boleh pilih lah. وَهُمْ كَافِرُونَ. Dua akan. Dah banyak sikit. وَهُمْ كَافِرُونَ. Baik. Dua panjang lagi. وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. Okay,
boleh. Baik, tengok contoh lagi. Okey, kita ambil tengah-tengah lah. Tengah-tengah takut kokok kita. Okey. Baris yang keempat. Law yajiduna ayat ke-57 malja'an au magharatin. Ha tu au magharatin. Kalimah magharatin. Magharatin. Kalau kita berhenti dekat magharatin tu berlaku tak tarik disukun? Itu tengok. Magharatin. Okay. Kalau berhenti agak-agak dia tak mari sukun. Agak-agak. Pertama syaratnya berhenti bacaan. Magharatin kita berhenti dekat magharatin kan. So kita berhenti sini. Nah, dia berhenti. Dia berhenti. Pak berhenti sini. So bila kita berhenti apa kena buat? Sukunkan huruf yang terakhir. Okay. Sama juga. Kalau kita berhenti dekat tanwin, kita kena sukun. Magharati jadi magharati. Okey. Ada tak mak asli? Okey. Cari. Okey. Mak asli ni. Ustaz Ijaz sikit. Cari. Mak asli ni berada pada sebelum huruf akhir dalam kalimah. Dia mesti berada pada sebelum huruf yang akhir. Maksudnya huruf akhir dia apa? Tak. So mesti sebelum dia ada tak maksudnya? Macam kahirun tadi kan? Pasti kan? So nun sebelum huruf nun itu ada tak? Pasti ada kan? Okay, magharat ada tak? Mak asli? Sebelum huruf akhir dia ada tak? Ada. Apa bunyinya? Ada alif, lepas tu ada apa baris? Atas. Alif, alif, ada huruf baris A. Ro, ini mak asli. Jadi magharat jadi tak ma'arif pun? Jadi. Bila jadi, bolehlah kalau kita berhenti S tu kita baca panjang. Panjang sikit. Dalam hati sekarang. Lahu yajiduna malja'an au magharat. Panjang sikit. Betul tak? Dah panjang? Kalau orang tanya, dah panjang? Jawabnya sebab mari sukun lah. Betul tak? Mari sukun tu apa? Sepit lah. So, kenapa panjang? Betul. Sebab tu, bila kata, kenapa bila kita baca tukar satu benda ayat tu, mesti kita tahu sebab dia kan? Kenapa panjang? Marorot. Kenapa tak? Marorot. Kita panjangkan sebab situ ada mat arif ni sukun kalau berhenti. Kalau tak berhenti, au magharatin au muttakhad. Boleh panjang tak? Kalau tak berhenti. Ha? Boleh tak panjang? Tak boleh lah sebab tak ada mana semua kan. Sebab itu macam biasa je dua harakat je. Magharatin au muttakhalan. Boleh? Amin? Okay. Tapi contoh lagi. Okay, tengok ayat yang atas sekali. Fala tu'jibka amwaluhum wala awladuhum. Ha, kita tengok kata kalimah awladuhum. Awladuhum. Tengok awladuhum pun aku tak ma'arif disukun. Awladuhum.
Tahu le tubuh. Okey, kalimat awal dulu. Okey. Tengok syarat dia. Yang pertama, berhenti. Tak? So, kita berhenti. Okay. Syarat pertama. Jadi, yang kedua, sukunkan huruf akhir. Mim. Okey, dah sukun. Okay. Bolehlah. Yang ketiga, ada tak mad asli pada sebelum huruf akhir dalam kalimah? Mim. Ada tak mad asli sebelumnya? Boleh tak? Tak ada. Ada hal je. Boom. Jadi syarat ketiga tak ada. Sebab tak ada syarat ketiga, tadi tak ada sukun. Okay. So bila tak jadi ma'arif jadi sukun, ma'arif jadi sukun, boleh tak banyak? Tak boleh. So kalau berhenti dekat awal dulu, pendek. Wala awladuhum. Boom. Ah, tak boleh. Auladuhu. Ah, tak boleh. Kenapa? Kenapa pendek? Sebab dia bukan ma'arif sukun. Tidak. Ah, tu kaedah dia. Okey, tengok contoh lagi ya. Tapi contoh yang bawah-bawah sikit. Okey, tengok baris yang bawah sekali. Muka surat yang sama 196. Walladzina yu'dhuna rasulallahi lahum 'adzabun alim. So, kita baca tiba-tiba kita tak cukup nafas, kita berhenti dekat 'adzabun. Ha, pada kalimah 'adzabun hujung sekali. Nak sampai hujung tapi tak cukup nafas, kita berhenti dekat 'adzabun. Kalau kita kata pun, jadi tak ada sebut. Ada pun. Baik, syarat pertama kita berhenti. So, kita berhenti slow. Ada pun. So, kita berhenti apa kita buat? Sukunkan huruf A. Ada pun jadi ada pun. Okay. Jadi, yang ketiga, ada tak mad asli pada sebelum huruf akhir dalam kalimat. Huruf akhir dia apa? Huruf ba. Ada tak mad asli? Apa mad asli dia? Alif, sebelumnya dedal bayar atas. Dia mad asli. Jadi, cukup tiga syarat. Jadi boleh lah, mad asli. So, bila jadi ma'arif sukun, bolehlah dipan. Contohan, kita baca. Walladina yu'duna rasulallahi lahum azab. Lahum azabun alim. Alim ma'arif sukun tak? Ha, tengok. Ikut kaedah yang Ustaz buat tu tengok. Alim. Ha, jadi tak? Jadi. Jadi kan? Ha, berhenti. Pertama berhenti. Yang kedua, mim tu kita matikan. Lepas tu sebelum dia ada mad asli. Ya, sebetul dalam baris bawah. Ha, so alim pun sama juga. Kalau kita berhenti, boleh dipan panjang sikit. Lahum adabun alim. Okay. Kalau untuk bacaan panjang gitu, kalau kita nak baca panjang dia macam mana? So kaedah ni kita boleh pilih mana-mana lah. Dua boleh, empat boleh, enam boleh. Cumanya
Kalau kita ambil panjang tu, kena ambil satu panjang untuk semua untuk semua bacaan. Boleh? Misalnya gini, yang mudah dalam surah Fatihah. Kan hujung tu semua ada ma'rifah pun. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Semua tu ada ma'rifah pun. Jadi kalau kita ambil panjang tu, ambil satu. Dengan rojak-rojak. Ayat pertama satu, ayat kedua ambil. Ayat pertama dua, ayat kedua empat, tenang, mata dua balik. Ambil satu je. Kalau nak baca dua, dua semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ha, dua-dua kan. Arrahmanirrahim. Kalau ambil panjang semua. Pastikan cukup nafas lah. Pasal ayat tujuh tu, wairil maqtubi alaihim waladdallin. Nah, bawah tu enam harakat. Jadi kalau kita ambil ujung tu enam juga, panjang lah. Waladdallin. Oh, gitu. Kan? Nah, jika kita ambil ujung enam, daripada awal sampai ujung kena enam juga. Bukan kata wajib, tapi dia sudut dia punya disiplin peraturan ni gitulah. Boleh? Yang penting ambil pada atas dua. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai wairil maghdubi alaihim waladdallin. Boleh? Dua. Dia buat enam, yang akhir tu buat enam juga. Dia macam ni. Orang kata, dia kata bond enam, yang lead tu kena enam. Dia wajib. Nak enam boleh, tak enam boleh. Yang lead tu boleh buat. Yang wajib enam, four. Sebab dia mak lazim. Tak, dia tak ada pilihan. Enam saja. Tapi yang ada pilihan pada lead tu. Nak dua boleh. Kalau orang kata lim tu kena enam juga, salah lah. Tak betul. Pakai dah aja. Nak tahu betul tak betul, lim tu mak apa? Mak alim sukun. Mak alim sukun berapa harikat boleh baca? Dua boleh, empat boleh, enam. Jadi ikutlah, tak dua boleh. Kan? Sebab tu saya kata, kalau kita rasa macam tak cukup nafas, ambil dah dua. Jadi bor tu enam, jadi lim tu dua je kan? Kita tak perlu macam, tak perlu nak. Ni kan nak. Jadi macam panjang pula kan. Aku tak cukup nafas. Jadi ayat 7 tu panjang juga. Wairil maghdubi alaihim siratal ladzina an'amta alaihim wairil maghdubi alaihim waladdallin. So kalau kata lead tu kena 6 juga, tak betul lah. Dia boleh 2. 2 boleh, 4 boleh. 6 boleh. Yang wajib panjang, lead and ball lah. Sama juga dalam surah, banyak surah An-Nas. A'udhu bi Rabbi Nas Ma'ali sebenarnya. Maliki Nas, Ilahi Nas. So, boleh lah macam 2 boleh, 4 boleh, 6. Dia kena sama macam ni kan. Kan di hujung-hujung ayat kita baca ni, semua ada ma'rif sukun. Ha, 196. Wahum kafirun, qawmun yafrakun, wahum yajmahun, hum yaskhatun, raghibun, hakim, alim. Itu semua ada sukun. Itu antara mukjizat Al-Quran. Sama je orang ni. Sama. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sini je kan. Itu mukjizat Al-Quran. Ha, senang punya.
وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ النَّجْمُ السَّاقِبُ. Ha, semua ada yang hujung-hujung ni. Ha, itu mujizat Al-Quran yang sebab tu zaman zaman Nabi tu orang pelik. Dia kata kalau manusia yang buat Al-Quran ni tak boleh macam ni. Dia punya ayat dia terlalu, dia bukan manusia buat. Ha. Zaman Nabi apa ni, orang yang musyrikin ni kata. Bukan Nabi buat. Sebab dia kata, oh, Nabi ni ahli sihir, buat ayat ni semua kan. Gitu. Ada orang musyrikin tu nak buat surah lain. Yang menandingi surah Al-Quran. Tapi tak ada. Tahu surah apa dia buat? Nah, surah Al-Fil. Al-Fil, wa mal-fil, wa ma'adul, wa mal-fil. Jadi tak cantik. Dia punya tu. Okay. Perasan kalau dalam satu surah tu, kalau dia punya ayat macam tu, semua macam tu kan. Jadi kita masuk surah, contoh masuk surah apa nama tu, dalam juzuk 15 ke nanti, so akan jumpa dia sama je punya hujung ni. Okey, boleh insya-Allah. Okey, kita tengok sikit ayat daripada ayat kita baca tadi, cuba tengok muka surat 198. Ayat 71 dan 72. Cuba bacakan maksud dia. Tengok sikit ni, kita tak ada buruk sikit. Dan orang-orang yang berkumpul, laki-laki dan perempuan, sebahagian mereka menjadi tolong bagi sebahagian yang lain. Mereka menyuruh berbuat yang ma'ruf dan menjadi dari yang mungkar. Melaksanakan solat, memberikan zakat dan taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka akan diberi rahmat dengan Allah. Sesungguhnya Allah Maha Berkuasa dan Maha Kuasa. Allah menjadikan kepada orang-orang mukmin, laki-laki dan perempuan akan mendapat dan menggali di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya dan mendapat tempat yang baik di syurga. Dan negara-negara rumah lebih besar, iaitu kebenaran. Okey, baik. Ini Allah cerita tentang orang-orang beriman, lelaki dan perempuan. Beriman yang lelaki dan mukminat lah, mukminat. Sifat dia apa? Ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mengajak kepada kebaikan, mencegah kemungkaran, wa yuqimuna as-salat, mendirikan solat, wa yu'tuna az-zakah, melaksanakan bayar zakat, wa yuti'una Allah, dan mereka ni taat kepada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang beriman ni dia macam Nabi kata,
mudah je. Dia buat benda ni, dia masuk syurga. Betul tak? Solat, zakat, taat pada perintah Allah dan Rasul. Mereka akan dikira ulaika sayarhamuhum, mereka ni akan dirahmati oleh Allah SWT. Simple je benda tu. Allah kata kan. Kadang buat kata kita nak masuk syurga ni senang je. Buat benda-benda yang Allah suruh ni kan. Simple je. Kemudian Allah janji wa'adallahu al-mu'minin. Allah janjikan pada orang yang tadi tu, pada iman Muslim, mu'minin dan mu'minat, jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Selalu Allah sebut kalau syurga ni mengalir di bawahnya sungai-sungai. Adalah ayat sebut, Allah sebut sungai yang daripada susu dan madu. Oh, bayangkan sungai susu madu kan, nak minum cebok je. Sini sungai risau nak minum. Betul tak? Nak sungai Gombak tu. Khalidina fiha, kekal dalamnya. Wa masakin at-tayyibah, sebaik-baik tempat pada syurga jannati adn. Wa ridwanu minallahi akbar, dan keredaan Allah itu yang paling besar. Betul, orang beriman ni kita harapkan redha Allah SWT, bukan redha manusia. Betul tak? Redha Allah itu yang paling besar. Kerana keredaan Allah tu al-fawzul azim, adalah kemenangan yang paling agung. Maksudnya masuk syurga dengan keredaan Allah tu adalah kemenangan yang paling agung. So sebenarnya daripada ayat ni sebenarnya kita tengok mudah je kita nak jadi orang beriman di kalangan lelaki dan perempuan, melaksanakan perintah Allah tadi tu, dan apa, dan mentaati Allah SWT. Itu saja kan, tak perlu kita buat macam-macam lah, pelik-pelik ke apa kan. Nah, buat benda tu je, so Allah akan rahmati kita. Itu janji Allah SWT. Okay, wallahu a'lam bissawab, insyaAllah. So, insyaAllah minggu depan kita masuk surat 190. 200 insyaAllah. Astagfirullah. Okay. Wallahu a'lam. Insyaallah kita jumpa lagi pada minggu depan. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa'allimna wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahu a'lam. السلام عليكم ورحمة الله.